So I think we are not finished yet on type of offences. Maybe we just finish on law of thoughts, right? Okay, just a little bit recap. Okay, what we discussed yesterday. Okay, yesterday we discussed on definition of law and also purpose, why we need law in our life, and then we discussed on type of offences. And I think I'm not finished yet on discussion on the detail of civil offences and also criminal offences. So for civil offences, we did discuss that it is referred to the private wrong. Okay, means that kesalahan yang melibatkan persendirian or individual wrong, and to differentiate between civil and criminal offences, I also highlight to you that look at the degree or the level of the offences itself, okay, whether the impact or the implication of the offences merujuk kepada skala yang besar ataupun skala yang kecil lah, okay, to make uh, a distinction, okay, between civil offences and also criminal offences. Then civil offences also relates to breach of individual rights, because it is individual wrong, means that it violates the individual right, hak persendirian, okay. Dan civil offences also refer to breach law of thoughts, and as I discussed with all of you about the branches of law of thoughts yesterday, and contracts also part of civil offences. Okay, means that if a breach of contract, okay, happens, then it is categorized under the civil offences. So for law of contract, we will discuss later when we come to the topic of law of contract. Kita akan discuss in detail about law of contract later. And for civil offences, injured party or innocent party, okay, may seek for remedy or compensation, ataupun kita katakan ini sebagai ganti rugi. Okay, sekiranya mana-mana mangsa yang tercedera ataupun mengalami kerugian disebabkan oleh kesalahan sivil pihak lain terhadap dirinya, maka that person entitled, okay, for compensation or damages. So in terms of compensation or damages, when we discuss from the legal perspective, the concept, okay, the concept of how the court determine, okay, how the court determine the reasonable amount, uh, for a person entitled to. Bagaimana mahkamah menentukan munasabah atau tidak ganti rugi kepada seseorang. There are several factors, okay, will be consider. Okay. The first one, mahkamah akan lihat, okay, mahkamah akan lihat berapa banyak yang kita tuntut. Okay. Mahkamah will look at the number of figure for compensation yang we request, okay, from the other party, i.e. defendant. And the court also will look at, okay, who are we in the eyes of law? Siapa kita di mata undang-undang? Means that if we are VVIP, we are very important person, okay, very important person. And then the amount, okay, is different compared to layman biasa, okay. Especially in case of, for example, in case of defamation, kes yang melibatkan fitnah. Kalau kata kita ni orang yang tak dikenali, orang fitnah kita, kita keluar rumah pun orang tak kenal kita, okay, no one recognize us. Kita bukannya social media influencer yang ada follower beribu-ribu yang orang kenal kita, and we are not a famous person, we are not reputable person in the eyes of community. Okay. Nilaian kita berbeza. Kita tak ada business, for example. Tapi kalau for those who have business, who are a reputable person, okay, a famous person, bila mana kalau kes yang melibatkan defamation, okay, when they request, okay, for compensation in terms of defamation, mahkamah akan consider, mahkamah akan lihat, okay, sekiranya fitnah tersebut,
okay, will affect the loss of business. Kita katakan kerugian berlaku kepada perniagaan, and then punish his or her reputation. Okay, nama baik dia tercemar. Lepas tu maybe a few project dia terlepas disebabkan oleh apa ni, terpaksa bawa kes ke mahkamah, dan at that time orang tak pasti lagi sama ada defamation itu adalah cerita yang betul ataupun betul-betul fitnah. And at the same time mahkamah akan lihat juga, mahkamah akan lihat juga kesan daripada fitnah tersebut. For example, kalau kata ia melibatkan orang politik, so kesan dia akan berbeza lah. Okay, mungkin pihak yang sepatutnya ada kontak dengan dia terpaksa menjauhkan diri sebabkan fitnah tersebut. So lots of things will be considered, okay? Dan mahkamah akan lihat who are we in the eyes of law untuk menentukan harga yang munasabah. Berapa banyak compensation yang kita letakkan munasabah ataupun tidak, mahkamah akan lihat. Tapi ada certain compensation yang memang dah diletakkan in detail lah. Kalau kata in terms of injury yang melibatkan tubuh badan, especially for kalau kata kehilangan tangan, kehilangan jari dan sebagainya, that one ada calculation dia tersendiri. Okay, that one ini memang dah difixkan oleh mahkamah. Even we said that hilang satu jari, okay, disebabkan oleh kecuaian orang lain, bahkan A hilang satu jari disebabkan oleh kecuaian B. Okay, pampasan yang diberikan banyak mana sekalipun, ia still tak dapat memampas balik keadaan asal. That means still that person cannot gain back the previous situation lah. Maksudnya kalau kata keadaan dia balik kepada ke asal tu tak boleh. Nak preserve status quo asal tu tak dapat. Tapi at least dia dapat ganti rugi sedikit. Nak katakan dapat balik hidup dia yang asal, tak dapat lah. Kalau kata hilang satu tangan, mungkin dah after that dah dikatakan sebelah tangan hilang, dah dapat cut OKU. Mungkin diberhentikan kerja sebab tak sesuai lagi kerja yang ada sekarang ni, dan dia pun that person also mungkin mengalami trauma ataupun keadaan rendah diri. So everything tu tak dapat dipampas lah oleh kerugian. Kalau kata kerugian itu dalam bentuk monetary. Okay. And then for criminal offences, okay, when we discuss about the criminal offences, okay, all the hardcore crimes mentioned or listed in the penal code merupakan offences yang ada dalam criminal, ataupun kita katakan ini sebagai kesalahan jenayah. Okay, apa sahaja kesalahan yang dinyatakan dalam penal code, whatever offences been listed in penal code kan keseksaan, maka ini dianggap sebagai satu jenayah. So it refers to hardcore crime normally. For example, murder, okay, so it's either murder with intention or murder without intention, suicide, bunuh diri, attempt to commit suicide. Percubaan membunuh diri juga dianggap sebagai satu crime. And robbery, abduction, apa lagi? Penculikan, rape, rukul, or pecah amanah ataupun reveal the secret of government, kepada orang luar, terrorism, semua itu dianggap sebagai criminal offences. Okay, in your opinion, kenapa suicide, membunuh diri itu dianggap sebagai satu jenayah? Sekarang ni dia bunuh diri sendiri, dia tak bunuh orang lain. Kalau kata membunuh orang lain, it means that it will be effect other people, akan berkesan kepada family orang lain, kehilangan ahli keluarga dan sebagainya. In this case, okay, sekarang ni bunuh diri, means that bunuh diri sendiri. Tapi kesalahan tersebut disenaraikan dalam criminal offences. Agaknya kenapa ini dianggap sebagai satu jenayah? Kelas. Anyone? Come on. Nabila? Roha jawab. Ya sebab tu saya rasa mungkin sebab dia
boleh mendorong orang nak bunuh diri juga? Okay, can influence other. Okay, it's like Roha said that can influence other to commit suicide too. Sebab kita lihat kalau trend bunuh diri ni kan dia nampak. Yeah? Especially dalam keadaan sekarang pandemik, bila mana orang ramai hilang kerja, bagi tekanan, okay, bagi tekanan kepada diri sendiri, bila hilang kerja, ada juga yang hilang family at the same time, sebabnya isteri pun dah tak boleh nak cope dengan husband sebab tak ada kerja, and then pandangan masyarakat. Okay, in fact, kenapa membunuh diri itu dianggap, suicide being considered as one of the criminal offences, sebab ni kita ni tak ada hak sebenarnya ke atas diri kita dengan cara mengambil nyawa diri sendiri. They have no right for that. Yun cakap Seksyen 309. Ya, kita tak ada hak untuk mengambil nyawa. Walaupun mengambil nyawa kita sendiri. Ambil nyawa orang lagi tak boleh lah. Okay. So, in that situation, kenapa suicide itu dianggap sebagai satu jenayah? Okay. Nak ambil nyawa ni tak kisahlah nyawa orang ke nyawa orang lain ataupun nyawa kita sendiri tak boleh. Kita tak boleh nak matikan diri sendiri. That one is not natural and against the natural concept lah. So that's why it been listed as crime. Okay. So even attempt to commit suicide pun considered as criminal offences. Ni telan ubat sampai sebotol, dia nak bunuh diri. Okay, at the end of the day tak mati juga. So itu dianggap sebagai satu jenayah in fact. Okay. Jenayah kepada diri sendirilah. Jadi kalau kita nak bincangkan konsep mengambil nyawa ni, sama jugalah dalam konsep yang we apply to the abortion. Menggugurkan bayi tanpa reason yang munasabah, tak boleh. Okay, that's why itu dianggap sebagai satu jenayah juga. Jadi kalau kata ada reason, tak apa, maksudnya mother terpaksa abort that baby because of due to health situation, disebabkan masalah kesihatan, so terpaksa gugurkan baby tersebut. Jadi bukan sesuatu yang mudah lah. Maksudnya kalau kata kita nak tamatkan nyawa sendiri pun, ini still dianggap sebagai satu jenayah. And then criminal offences can be considered as public wrong, kesalahan yang berimplikasi kepada orang awam, and offences, especially offences against state lah. Kesalahan-kesalahan yang melibatkan kerajaan. Okay. So kalau kata kita pecah amanah ataupun nak reveal secret government to the other party ataupun terrorism, so that offences will give a big implication to the state. And certain punishment provided for those offences. Jadi kita tahu bahawa dalam penal code ni paling rendah, paling rendah dia punya punishment adalah true fine lah, denda, and then ada sebatan, kemudiannya ada penjara, ada penjara yang diletakkan berapa tahun penjara ataupun penjara seumur hidup, dan juga yang last sekali dihukum gantung sampai mati. Okay, Lim ini tanya, dia kata kalau ambil nyawa haiwan, nak ambil nyawa haiwan ni. Okay, sekarang ni ambil nyawa haiwan. So kelas ambil nyawa haiwan ni kita nak kategorikan macam mana? Oh, bunuh nyamuk. Yun cakap bunuh nyamuk. Okay, fakir je. Bunuh nyamuk. Bunuh cicak. Okay, ambil nyawa benda hidup sekarang ni. Okay, sebabnya haiwan. Okay, kita kena lihat lah. Okay, kita kena lihat sama ada haiwan tersebut dianggap sebagai haiwan pemusnah. Okay. Yelah kalau kata serangga, kalau kata orang yang bertani kan, kena bunuh tikus dan sebagainya. Ataupun burung yang mengacau hasil pertanian. So kena kategorikan lah. Ini kena lihat situation. Ataupun haiwan tersebut memang kita makan dia. Okay. Kena nak ambil nyawa haiwan ni, nak
sembelih ayam tadi cakap tak boleh ambil nyawa. Okay, tapi tadi saya bicarakan nyawa orang. Sekarang nyawa haiwan. Kena lihatlah kalau kata haiwan tu kita nak makan ayam apa kan. Sembelih apa ni lembu korban. Pasal pula orang tersebut kena tangkap sebab crime. Tak ada kaitan pun. Okay, tak termasuk dalam penal code, kesalahan di bawah penal code. Tapi kena lihatlah kalau kata in terms of penderaan, okay, yang melibatkan haiwan-haiwan yang apa ni protected, dilindungi. Kita ada akta apa ni haiwan dan juga unggas. Ya. Jadi kalau kata yang protected tu memang akan kena denda lah dan juga hukum penjara. Okay, jual binatang yang tak sepatutnya yang memang dilindungi. Ataupun penderaan ke atas kucing, anjing dan sebagainya. That one ada akta special yang menaungi binatang tersebut, haiwan yang considered as pet. Okay. Tak ada orang sembelih kucing nak makan. Okay, mungkin untuk negara lain but not in Malaysia lah. Okay. So kita lihat okay, situasi dia kenapa kita apa ni ada haiwan yang kita preserve, ada haiwan yang kita terpaksa okay, kita tamatkan nyawanya sebabnya untuk makanan. Yes, okay, ketika cakap ada Act on Wildlife Conservation kan, ada. Okay. Kalau kat Malaysia pun kita ada akta untuk melindungi haiwan-haiwan yang dilindungi lah. Okay. Okay, kalau kata harimau Malaya dan sebagainya yang orang nak sangat dia punya kulit, yang nak buat beg, nak buat kasut ke apa sebagainya. So haiwan-haiwan tersebut dilindungi. Nak buru kancil, okay, haiwan yang dilindungi di bawah akta perhilitan lah. Ya. Dan untuk kes yang melibatkan penderaan haiwan tadi kita lihatlah ada kan video viral yang masukkan kucing kat dalam apa? Masukkan kucing kat mana? Pernah lihat tak? Masukkan kucing dalam mesin basuh kan, washing machine. Pergi laundry, bukan pergi laundry baju. Okay. Masukkan kucing kat situ. So kita nampak kat situ so ada akta yang jaga welfare. Okay. Bakar kucing pun ada. Ada juga yang semalam berita apa ni baling kucing dari atas. Okay. So kita katakan that one ada akta yang jaga kebajikan. Okay. Untuk haiwan-haiwan yang we considered as pet lah. Okay. Jangan pula lepas ni dah tangkap ikan terfikir kan jadi penjenayah pula bunuh ikan tersebut. Okay, dah memang benda tu kita makan tak jadi isu. Okay. Jadi Fakhrul Nazim ni dia tak boleh bunuh nyamuk lah dia. Yang kita tangkap pula. Okay. Jadi untuk criminal offences, okay, there's one concept. One concept okay, for criminal offences yang diguna pakai untuk membuktikan bila kes yang melibatkan criminal offences tadi kita bincangkan the punishment provided for these offences okay, adalah dianggap sebagai hukuman berat. So it must come to the stage of beyond reasonable doubt. It must come to the stage of beyond reasonable doubt. Maksudnya tiada keraguan yang munasabah. Okay, it must come to that stage. Jadi kalau kata there is a slight doubt okay, for that case, maka dengan sendirinya kes tersebut akan dismiss ataupun squash lah. Kes tersebut akan dibuang macam itu saja. Okay. Kalau kata ada doubt dalam kes yang melibatkan kematian, for example, we bring the case that happen in Malaysia, okay, yang dapat liputan, kes Atantuya, okay, a model from Mongolia datang, okay, seorang model daripada Mongolia datang ke Malaysia and then later on find out died due to explosion of C4. Okay. Dan kita tahu bahawa C4 ni, we discuss from the academic point of view. Ya. C4 ni satu bom yang memang bukannya bom yang boleh keluar macam tu saja. Maksudnya bom tu boleh didapati di pasaran ke tak ada. Okay. C4 ni kalau kata letup memang tak tinggal apa. Okay. Sekiranya berlaku explosion due to C4 ni memang tak tinggal apa. Gigi apa semua tak ada tinggal dah. Okay. Nak buat apa tu?
postmortem atau that pun tak, memang tak jumpa. Okay? Dia terpaksa mungkin ada sedikit cibisan sahaja. Okay? So dalam kes yang Atantuya ni, bila mana disenaraikan beberapa suspected person, and then later on bila kes dibawa ke mahkamah, ni kita tahu stages of case ni. Okay, for your information, kes di mahkamah dimulakan dengan sebutan dipanggil mention. Bila buka file, peringkat yang pertama, the first stage, we call it as mention. Mention ni baru sebutan. Sebutan ni dia akan tentukan siapa lawyer yang terlibat. Okay, siapa the prosecutor, okay, pendakwa, and also who is the defense counsel for this case. Siapa pendakwa raya dan juga peguam bela in this case. And then who is defendant and then plaintiff. Dan ditetapkan tarikh untuk proses yang seterusnya, which is known as hearing. Hearing tu pendengaran. Pendengaran ni maksudnya trial perbicaraan. Okay, so the process will be go on, bergantung kepada berapa banyak evidence, bergantung, it depends on the how many witnesses yang dibawa oleh kedua-dua belah pihak, dan juga alibi yang cuba dibawa oleh kedua-dua belah pihak untuk membuktikan orang tu bersalah ataupun tidak lah. Jadi satu kes ni akan berlangsung lama. Kalau dilihat sometimes, kalau dilihat kes yang melibatkan Datuk Seri Anwar Ibrahim, okay, take 5 years untuk selesaikan kes. Orang usung tilam, kulu kili nak membuktikan kes tersebut. So it will take time. Jadi dalam kes kes adik pun sama, take time. Still sekarang ni, kes adik bomber tu kan, still juga ambil masa. Bila kes tersebut diputuskan pada peringkat pertama. Kalau kata peringkat pertama dia tak dapat, okay, tak dapat keputusan tak mencapai kepuasan hati orang yang waris yang tinggal. So boleh dibawa ke peringkat appeal. Kita ada peringkat rayuan. High Court akan decide dulu, then we will go to the appeal court. And then later on, the last stage is federal court lah. Ini tak ada dah talian hayat, federal court tu last dah. Okay, lepas tu kalau tak puas hati kat situ lah. Okay, keputusan ni final, will be final. The last result will be final. Federal court. So, dalam kes, okay, dalam kes yang melibatkan pembunuhan, okay, yang kita nak kategorikan ini sebagai criminal offences right now, sekiranya ada doubt, ada keraguan, maka kes tersebut akan dismiss. So dalam kes Atantuya, ditimbulkan keraguan. Okay. Siapa, okay, polis ini, polis yang level brevet ni, level corporal ni, boleh keluarkan kes C4. C4 ni hanya boleh dikeluarkan oleh orang yang paling atas dalam level hierarchy polis, dan juga members of parliament, minister and also prime minister untuk luluskan keluarnya. Bukannya orang persorangan boleh keluarkan C4 macam tu saja. You need several approval from other people untuk keluarkan C4. Bila menimbulkan keraguan macam tu, so means that person bukannya pembunuh kepada Atantuya. So bila mana ada keraguan dalam kes tersebut, then the case will be dismissed. Kes tu akan dibuang macam tu saja. So at the end of the day, dalam kes Atantuya, it has been decided by the court that Atantuya commit suicide. Atantuya commit suicide, membunuh diri. So kita boleh bayangkanlah secara logik akal, yang tak kalah dia datang dari jauh-jauh dari Mongolia datang ke Malaysia nak bunuh diri kat Malaysia. Baik dia bunuh diri kat Mongolia aja. Kenapa dia datang bunuh diri kat Malaysia? So when it involves case which we considered as high profile, okay, high profile case ni, banyak case yang at the end of the day the court will decide that person commit suicide. Okay, if you look at the case of Morales ni lawyer yang meninggal dalam tong, yang tong kemudian dia disimin kat dalam tong tersebut. It's like macam susah sangat dia nak bunuh diri ni. Sebabnya at the end of the day mahkamah decide dia bunuh diri. Okay, sebabnya ada keraguan siapa yang membunuh dia ni. Ada a few person, okay, be listed, okay, as a defendant for this case. Tapi manakala ada keraguan kepada suspected person, then that person will not be a guilty person. Jadi at the end of the day, the court decide that Morales bunuh diri.
So, you boleh bayangkanlah macam mana dia susah nak bunuh diri ni, masuk dalam tong, lepas tu dia ambil simen, bekukan diri dia kat dalam simen tersebut. Saya macam tak logik dia akal. And a few case lah you can Google, okay, especially case which we considered as a high profile case. Ada at one time dulu one case, case Norita, first class GRO meninggal, and then ditemui mati, okay, di apartment, dan suspected person at that time, nama dia Hanif Basri, an officer from PKNS. Bila dilihat postmortem, okay, memang Hanif Basri ada berjumpa dengan Norita on that day, tapi waktu kematian yang disahkan oleh coroner menunjukkan bahawa waktu tersebut Hanif dah keluar daripada building tersebut. So there must be another person yang berada dekat situ, dan ada juga bukti yang menunjukkan spesimen X yang tak dikenali siapa. Bila ada keraguan macam tu, maka kes tersebut akan dismiss. So kita nampak kat sini bila kes yang melibatkan